Assalamualaikum guys, bersama kita di Joe Hazwan Property. So, hari ini Joe nak bawa anda untuk melihat house tour di Perdana Lakeview. This is the semi-D punya unit. So, let's go. Alright guys, so kalau kita lihat di sini, kita boleh tengok dekat porch dia. Dekat porch dia ni boleh memuatkan 3 ke 4 unit kapak. Okay, so ini adalah entrance dia. Agak besar, agak luas dan mempunyai shading yang tinggi. Alright, so kita masuk ke dalam. Alright, this area is the living hall area. Okay, kalau kita tengok di living hall ni sangat-sangat luas. Okay, very practical. You boleh tengok dekat sini kita ada sliding door, so kita boleh mengamalkan open concept. Alright, so this sliding door ni, di sini kita boleh lihat kita ada sebahagian bidang tanah dalam 8 ke 9 kaki di sana. Di belakang juga kita ada tanah di bahagian belakang. Alright. Okay. So, kita masuk. Okay, di bahagian dalam rumah ni juga. Okay. Kalau anda lihat, di sini ada living hall. Dan sini ada dining area. Dan ini adalah dry kitchen and wet kitchen. Dekat dry kitchen ni, kita boleh buat cabinet besar ataupun kita boleh buat island di sini. Right? Okay, so ini adalah bahagian wet kitchen, tempat di mana anda boleh masak bersama isteri anda. Di bahagian belakang ni merupakan backyard di mana kita boleh jadikan tempat untuk laundry. Di sini kita boleh letak washing machine. Dan di sini juga kita ada satu bathroom. Okay, bathroom untuk tetamu ataupun untuk kita punya maid. Sebab apa? Dekat sini adalah bilik maid. Okay, anda boleh lihat dekat sini di bahagian belakang kita ada bilik maid. Okay guys, sangat menarik kan rumah ni. Okay, so untuk property, okay, ini adalah powder room. Kita ada satu powder room dekat sini. Manakala kita ada satu bilik di bahagian bawah ni. Okey, ini merupakan guest room. Okey, ataupun anda boleh tetamu lah. Kalau dia datang rumah, kita boleh invite dia untuk tidur di bilik bawah ni. Okey, clear kan? Seterusnya, jom nak bawa anda ke unit tingkat atas. Dekat sini kita ada satu storeroom. Okey, storeroom dia agak besar di bawah tangga. Okay guys, jom tempat ni. Okay, di mana jom nak tunjuk anda. Ini merupakan di bahagian tangga. So di bahagian tangga ni kita ada window yang sangat besar. So rumah anda sangat cerah dan sangat tepi. Alright, bahagian atas ni developer ini dia provide anda kayu, okay, lantai kayu. Okay, daripada tangga hinggalah ke family area ini. Okay, di bahagian family area ni kita boleh lihat kat sini kita ada satu balkoni. Okay, satu balkoni yang mempunyai 3 daun pintu. Okay, balkoni dia sangat luas, sangat-sangat luas dan angin masuk sana je. Okay, so next is, this is the master bedroom. Okay, master bedroom ni jom boleh jadi tahu dia sangat-sangat besar. Okay, di bahagian sini kita boleh buat wardrobe, di sini katil dan sebagainya. Alright, so di bahagian atas juga kita ada satu balkoni yang sangat-sangat huge, sangat-sangat besar. Di bahagian ini, kalau kita lihat, di sini kita boleh buat renovation. So, maybe anda boleh extend sedikit ataupun buat sini interior design anda sendiri. Okay, boleh lihat di pemandangan sekitar ini.
kita di sana ada basketball. Okay. Itu adalah entrance dia dekat house. Menarik kan? Super lah. Thank you guys kalau tak nak beli ni. Okay guys. Sebelum cucu nak tahu anda, ini adalah master baju. Okay. Anda boleh masuk dan lihat sendiri dia punya kualiti sangat-sangat premium, sangat-sangat best. Mari kita invest ini. Alright, seterusnya dia nak buat anda ke bilik nombor 2 dekat-dekat atas. Bilik ini pun sangat besar, sangat-sangat besar sampai pintu cakap itu bergerun. Okay, dan kita ada satu entrance bathroom yang bersama dengan bilik di bahagian sebelah. So ini adalah bilik-bilik belakang review. So boleh tengok belakang ini dia cantik lah. So ini adalah bilik yang berbeza. Right. So sangat-sangat besar juga. Dan dia ada sedikit pintu dekat sini yang menampakkan bilik ini sangat-sangat cerah. Okay guys, so apa pandangan anda tentang property ini? Sila komen di our video. Okay, sekiranya ada improvement yang kita boleh buat untuk property ini, please do highlight. Okay. Okay, so ini living hall dia tu macam you cakap, you memang dah jatuh cinta dengan property. Okay. So ini adalah tanah lagi, tanah sharing because this is the semi-D. Okay guys, macam mana? Ada yang berminat? Siapa yang berminat boleh contact kami. Saya ada bagi di link below. Anda boleh contact kami. So kita akan arrange viewing secepat yang mungkin. So terima kasih guys. Assalamualaikum. Jumpa kita di next house tour. Bye bye.